Halo guys, assalamualaikum. Bersama saya di sini channel Hakim News. Pada kali ini saya akan menceritakan seorang penggusti yang bernama Stone Cold Steve Austin. Nantikan. Baik, intro untuk Stone Cold Steve Austin. Apa yang saya dapat daripada information sebelum ini, beliau mula debut di WWE atau dulu dikenali sebagai WWF pada tahun 1995. Baik. Kemudian pada tahun 1996, beliau debut dengan ring name The Ringmaster dan beliau telah berjumpa dengan Million Dollar Man dan telah diberikan championship itu kepada beliau. Namun perlawanan pertama beliau, debut beliau ketika guna nama Stone Cold itu ialah pada tak silap pada tahun yang sama 1996. Lawan pertama beliau ialah Dollar Brown. Mungkin ramai yang tak kenal kot, mungkin sudah terlalu lama. Baik. Untuk Stone Cold, beliau berjaya merangkul kejuaraan WWF sebanyak 6 kali, Intercontinental Champion sebanyak 2 kali, tak silap tag team champion adalah dalam 4 kali dan yang apa kita tahu dia juara berganda Royal Rumble lah sebanyak 3 kali. Pada tahun 1997, 1998 dan tahun 2001. Baik, beliau juga merupakan seorang penggusti yang orang kata cukup anti-hero lah. Dia ni bukan baik, bukan jahat. Beliau bersengketa dengan Mr. McMahon iaitu bos beliau sendiri dengan begitu lama. Tapi semasa persengketaan beliau, di situlah permulaannya beliau bertarung dengan The Rock. Permusuhan antara Stone Cold dan The Rock ni sudah menjadi tradisi di masa Attitude Era dulu. Di mana kita bila zaman sekarang ni, bila kita sebut The Rock je, orang terus ingat Stone Cold. Baik, lawan-lawan hebat yang pernah beliau lawan iaitu Shawn Michaels, Bret Hart, Vince McMahon sendiri, The Undertaker, Kane, Mankind, Triple H, Kurt Angle dan nama-nama besar ketika itu. Dan semasa perlawanan beliau paling hebat ialah menentang The Rock pada WrestleMania 17. Memang perlawanan yang sangat sengit lah sehinggalah terdapat satu campur tangan daripada luar daripada Mr. McMahon membelot The Rock ketika itu dan Stone Cold dinobatkan sebagai juara WWF. Baik. Untuk tahun 2001, beliau berjaya memimpin tim Alliance iaitu bawah pimpinan Paul Heyman. Di antara tim beliau, Alliance bertarung dengan tim World Wrestling Federation ketika itu. Dan perlawanan itu diberikan di Survivor Series 2001 dalam perlawanan tradisional tag team match 5 lawan 5. Namun beliau tewas pada akhirnya iaitu tumpas di tangan The Rock sendiri. Final iaitu Survivor yang terakhir lah dan The Rock berjaya menumpaskan beliau. Dan perlawanan beliau pada WrestleMania yang terakhir pada tahun 2003, WrestleMania 19, perlawanan terakhir beliau menentang The Rock. Namun perlawanan itu memang sangat sengit, tapi kita boleh jangka adakah Stone Cold akan memenangi perlawanan tersebut pada kali ini. Namun pada perlawanan terakhir beliau, beliau telah tewas di tangan The Rock dan di situlah kita dapat saksikan Stone Cold punya perlawanan yang terakhir yang sangat menyedihkan. Dan selepas itu beliau sudah slow daripada dunia gusti dan sekarang ni beliau sudah, orang cakap apa, sudah jadi bintang Hollywood dan sudah menjalani kehidupan seperti orang-orang biasa, tidak aktif lagi seperti mana legend-legend gusti yang masih buat debut di WWE. Kerana beliau mengalami kecederaan tengkuk yang sangat serius dan memaksa beliau retire awal pada arena gusti. Baik, itu sahaja informasi saya pada kali ini untuk Stone Cold Steve Austin. Andai kata ada kurang ke, silap ke, anda boleh tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa like, subscribe my channel dan share. Baik,
Jumpa lagi di siaran akan datang. Assalamualaikum.